Salam sejahtera tuan-tuan dan puan-puan. Nama saya ialah Christina Chia dan saya ialah salah satu pegawai eksekutif di Royal Freemasons. Bagi pihak semua penduduk dan pelanggan Royal Freemasons, saya ingin mengambil kesempatan ini untuk mengucapkan terima kasih atas sumbangan anda kepada tahun 2015 fundraising Royal kami. Ini termasuk royan untuk membeli therapeutic reward anjing laut bagi demensia penduduk dan pelanggan kami. Royan ini bermula di bulan Jun dan saya amat gembira untuk memberitahu anda bahawa kita sedang melaksanakan inisiatif ini dalam kemudahan kami. Pada awal tahun ini, kami juga menerima sumbangan untuk bagi pembangunan komuniti choir. Royan Community Choir merupakan satu kejayaan besar dan dana yang diperoleh digunakan untuk memberi residen, pelanggan, keluarga, sukarelawan dan anggota masyarakat terlibat bersama-sama untuk menikmati kuasaan nyanyian. Kami menubuh satu program choir di Centennial Lodge, salah satu kemudahan kami. Saya amat bangga dan bernasib baik untuk melihat choir kami bersembah di atas pentas buat pertama kali di Dewan Bandaraya Melbourne pada hari Ahad 8 November. Saya amat gembira kerana terdapat melihat kegarahan dan semangat mereka dipaparkan di atas pentas. Jadi mari kita lihat pada klip video pendek yang dilakukan oleh choir kami di Centennial Lodge. Let's trust they never get dirty, the longer you wear them, the stronger they get. Sometimes I think I should wash them, but something is telling me don't wash them yet. Not yet, not yet, not yet, not yet. He's telling me don't wash them yet. Not yet, not yet, not yet, not yet. Black socks, they never get dirty. The longer you wear them, the stronger they get. Sometimes I think I should wash them, but something's telling me don't wash them yet. Not yet, not yet, not yet, not yet. Black socks, they never get dirty. The longer you wear them, the stronger they get. Sometimes I think I should wash them, but something's telling me don't wash them yet. Not yet, not yet, not yet, not yet, not yet. Not yet, not yet, not yet. Yay! Put your socks together! Saya ingin menegaskan bahawa hasil daripada semua sumbangan kami akan digunakan untuk memperkaya dan memberi pengalaman menyeronokkan kepada kehidupan resident, penduduk dan pelanggan kami. Kami amat menghargai sokongan anda yang berterusan untuk membolehkan kami, Royal Freemasons, untuk membuat perubahan dengan meneruskan komitmen dan misi kami untuk menjaga penduduk dan pelanggan kami. Terima kasih.